ஹாய் வணக்கம். ஓகே, இன்னைக்கு திரும்பவும் பார்க்குறோம். ஓகே, இன்னைக்கு வந்து நம்ம வந்து வெரா மீன் கறி வைக்க போகிறோம். வெரா மீன் கறி வைக்கவே, வெரா மீன் வந்து ரொம்ப நல்லது உடம்புக்கு. ஸோ அது கிடைக்காது. ஸோ அது கிடச்சினாலும் இன்னைக்கு வந்து நான் கறி வச்சு காமிக்க போகிறேன் இப்படின்னு. இது வந்து என்னோடய ஸ்டைலு. ஓகே ஓகே, அது இனி கித்தனை தெய்வம் கறி இக்கன் அருவான். ஓகே, அனி இக்கன் யாம் jangan lupa subscribe my channel and then tekan bell button. Okay, ini dia ikan arwana, dua piece, satu besar satu kecil, potong kecil-kecil dan masuk serbuk kari ikan dan garam, serbuk kunyit, campur lepas tu goreng. Sekarang kita goreng dulu ya. Okey, ini dia ikan arwan dah goreng. Sekarang kita tengok bahan-bahan untuk nak buat kari. Okey, ini herba campuran dan ini biji halba. Tapi masa saya nak buat kari ikan, saya akan ubur biji halba ini satu sudu besar lebih. Dan ini kari, daun kari, satu bawang merah besar dah potong, cili kering dah blender, halia dan bawang putih dah blender, tomato tiga besar potong, dan ni bendi ikut suka hati orang lah. Kalau kurang, kurangkan. Kalau nak lebih, lebih pun boleh. Dan ni terung, terung telur dari kebun saya. Dan coconut oil, pure coconut oil, nanti kita nak masak. Dan nanti nak guna santan kara, serbuk kunyit, ni garam. Ni saya nak buat kari haruan ni, biasa saya guna asam jawa lebih. So satu genggam ah, satu genggam ah. Okey, ini je barang. Okey, now prio dah panas. Kita nak guna minyak yang tadi kita goreng ikan haruan. Baru sedap. Dah panas, kita masukkan halba, biji halba dengan rempah. Kita masukkan bawang merah ni, halia dengan bawang merah putih. Okey, sekarang kita masukkan bendi, terung dan tomato. Daun kari. Kita kacau. Okey, sekarang kita masukkan satu sudut garam. Setengah sudu cup serbuk kunyit. Okay, now kita nak masukkan cili kering dah blender. Tengok ni, satu sudu semua. Lagi satu sudu. Okey, okay, nampak lala dia merah-merah. Dah mendidih, keluar minyak. Masa sampai keluar minyak ni 2 minit dah. Tunggu 2 minit. Sekarang dah 2 minit, saya nak masukkan serbuk kari ikan babas. Okey, macam ni 1 2 3
4 tu 2. Ok, now masukkan ais dia dulu. Jangan lebih sikit dulu. Ok, kacau. Pekat juga, kacau. Ok, sekarang kita nak masukkan air asam. Air saja. Jangan biji-biji semua masuk. Orang lama masak tau, orang baru masak tak tahu. Masuk je semua. Habislah kari. Ok, air saja. Ok, sekarang tengok kari pekat. So, kita tambahkan air 2 cawan lah. Biar mendidih. Ok, kari dah mendidih. Bendi terung dah masak. Saya dah cek garam pun cukup. Sekarang time to add santan 1 cawan. Ok, kita cuci cawan tadi ya. Masuk je. Kacau. Dia mendidih. Kita masukkan ikan sekarang. Ok, kita masukkan kepala dulu . Ok, wow. Wah, dah masak. Ok, 2-3 minit lepas kita dah masuk ikan dah mendidih. Sekarang kita tutup. Wow, dah nampak kari ikan arwan. Okey, wow, wangi ya. Orang pun mesti cuba dekat rumah. Semua orang mesti suka. Ini cara saya. Memang sedap. Korang cuba, nanti komen dekat saya punya channel Masakura. Dan jangan lupa subscribe my channel. Then tekan bell button. Dan jumpa lagi dalam masakan yang lain.